dalam video ni cikgu akan cuba bincangkan dengan kamu lah bab 6 elektrokimia ini untuk sains okay, SSM tingkatan 5 dalam buku teks kamu boleh buka muka surat apa? Muka surat 178 ha, Cuba lah tengok buku teks kan Kamu kalau tak beli buku cikgu ni pun tak apa Nota cikgu ni Kamu boleh buka buku teks Okey, Um, kita nak pergi dulu satu persatu apa yang ada dalam bab yang inilah bab yang keenam ni yang melibatkan elektrokimia jadi kita nak cuba fahamkan dulu tentang elektrokimia uh, ada sedikit lah uh, dia punya pengenalan kat sini kan tapi tak banyak sangat kemudian kita nak tengok kepada dua jenis sel elektrokimia dua jenis sel elektrokimia iaitu yang melibatkan sel elektrolitik dan seterusnya kita ada sel kimia Ada dua jenis sel ni ha, Itu sajalah yang ada di dalam bab yang ke-6 ni Elektrokimia hmm, Cikgu harap cikgu boleh terang kepada kamu lah Kamu kena tahu jugalah cikgu ni Waktu degree dulu Ijazah Sajanah Muda Pendidikan Biologi ya Cikgu punya minor dalam Matematik Jadi kimia ni Akhir sekali belajar dulu waktu matrikulasi Okay, ha, itu pun dapat B saja, Tak dapat A lah Berbanding dengan biologi dan matematik Lebih bagus result tu Sebab tu cikgu sambung ambil uh, biologi Tapi tak apalah cikgu cuba lah ya Tambah-tambah uh, kefahaman kamu Berdasarkan ataupun uh, Selepas kamu dah cuba fahamkan dengan cikgu kamu kat sekolah Okay, kita tengok apa yang ada ni Elektrokimia, kajian bidang kimia jadi dia dia terlibat dalam kajian dalam bidang kimia. Ya, dia terlibat dalam kajian bidang kimia yang melibatkan hubung kait fenomena elektrik dengan kimia. Dia hubung kait fenomena elektrik dengan kimia. Jadi sama ada daripada tenaga elektrik itu, dia mencetuskan tindak balas kimia, menghasilkan tenaga kimia ataupun tindak balas kimia itu menghasilkan tenaga elektrik. Uh, macam itulah hubung kait dia uh, dia pergilah sama ada dalam satu arah ke dalam arah yang terbalik ke jadi lebih kurang macam tu kemudian kita nak pergi kepada uh, dua jenis sel elektrokimia ni yang pertama adalah sel elektrolitik okey sel elektrolitik sel elektrolitik dalam sel elektrolitik arus elektrik mengalir lalui suatu elektrolit jadi, maksudnya arus elektrik. Jadi, maksudnya dia kena guna uh, tenaga elektrik. Okay? Dia kena guna tenaga elektrik. Dan selalunya untuk yang sel elektrolitik ni, dia akan guna contohnya bateri lah. Uh, bateri. Jadi, bateri ni boleh lah ya. Ada ada AAA kan. Uh, ada bateri-bateri sel kering yang kita guna tu kan. Jadi... Uh, dalam sel elektrolitik, arus elektrik mengalir lalui suatu elektrolit. Jadi, elektrolit ni adalah medium. Jadi, medium dia. Jadi, medium ni selalunya dalam keadaan cecair atau leburan. Dia agak susah agak susah kalau melibatkan pepejal. Ya, jadi, dalam sel elektrolitik ni kita ada elektrol, elektrolit. Ha, jadi, uh, elektrolit ni, ni medium dia lah medium dia yang ada di dalam ni ok, Cecair tu yang melibatkan campuran air suling dengan asid hidroklorik cair seterusnya kita ada uh, dar, uh, arus elektrik mengalir lalui suatu elektrolik, jadi bila arus elektrik tu dia mengalir uh, melalui elektrolik ni dia akan hasilkan tindak balas kimia, jadi maksudnya daripada arus elektrik Daripada elektrik itu sendiri, dan dia akan hasilkan tindak balas kimia. Akan ada pe, akan ada tindak balas kimia. Jadi di sini ni antara tindak balas kimia ni dia boleh digunakan dalam nak memisahkan sebatian. Jadi sebatian ni campuran lah. Ada unsur-unsur ni dia bercampur. Contohnya paling mudah kita ada garam kan? Garam ni adalah sodium klorida ataupun natrium klorida. Jadi kita nak asingkan dia tu Jadi kita ada cara lah untuk asingkan dia tu Sebab dia sebatian Jadi kita boleh asingkan natrium chloride tadi Dalam air tadi tu kan Nah, Tapi tadi cikgu tak nak cerita Cikgu nak bagi faham saja yang itu Itu, itu contoh saja ya Contoh saja. Kemudian tenaga elektrik ditukar jadi tenaga kimia melalui proses elektrolisis. jadi maksudnya dia ada guna elektrik. Elektrik tu akan hasilkan arus elektrik arus elektrik tu akan mengalir dekat elektrolit. Bila dia mengalir dekat elektrolit, dia akan hasilkan tindak balas kimia. Jadi, proses tu sebenarnya adalah penukaran daripada tenaga elektrik jadi tenaga kimia. Dan proses yang berlaku tu kita panggil elektrolisis. Okey, ha daripada dia tenaga elektrik yang ada dekat sel kering tadi tu, dia sekarang ni dah tukar jadi tenaga kimia yang mana dia punya medium tindak balas dia tu adalah di elektrolit elektrolit cair di dalam ni jadi proses tu kita panggil sebagai elektrolisis proses tu kita panggil sebagai elektrolisis jadi sel elektrolitik ni apa dia punya komponen-komponen dia dia punya struktur dia ataupun dia punya dia punya bahagian dalam dia tu lah dia terbina daripada apa jadi, dia terdiri daripada sumber elektrik. Jadi, kamu nampak sini ada bateri. Ada bateri lah. Ada bateri, ada sel kering. Ini ada dalam buku surat uh, 611. Buku surat 611 pula. Buku surat 178. Ada sumber elektrik iaitu bateri. Jadi, boleh guna lah bateri apa kamu nak guna kan. Ha, kalau setakat nak buat eksperimen dekat dalam lab makmal tu, guna sel kering sahaja. Ha, tapi, kalau kamu... Uh, pengusaha ataupun kamu ada buat syarikat ke ada industri ada kilang jadi tak gunalah bateri-bateri kecil-kecil macam ni dia adalah sumber elektrik dia sumber elektrik dia seterusnya komponen yang seterusnya kita ada elektrod jadi elektrod ni lah elektrod karbon ni okey elektrod jadi elektrod ni dia ada yang dipanggil sebagai anod ada juga yang dipanggil sebagai katod jadi macam mana kita nak tahu dia anod? Anod ni dia bersambung dengan terminal positif sumber elektrik. Ha, jadi kalau kamu nampak dekat sini yang panjang hilang lah pula kan. Yang panjang ni dia positif. Yang pendek ni dia negatif. Jadi kalau dia positif, kalau dia positif, dia anod. Elektrod tu yang bersambung dengan terminal positif tu kita panggil sebagai anod. Dan anode, dia panjang lah. Ha, kalau ketok, ketok tu pendek kan selalunya kan. Jadi ketok sambung terminal negatif, sumber elektrik. Terminal negatif, sumber elektrik. Jadi kita ada elektrod. Okey, seterusnya kita ada elektrolit. Jadi elektrolit ni adalah uh, tempat ataupun medium di mana tindak balas tu berlaku. Iaitu tindak balas daripada tenaga elektrik akan bertukar jadi tenaga uh, kimia ya. Jadi dia mengandungi ion bercas positif. Ion bercas positif ni kita panggil kation. Kalau ion yang bercas negatif ni kita panggil anion. Okey. Ha, sekali lagi lah ya. Ion yang bercas positif kita panggil sebagai kation. Ion yang bercas negatif kita panggil anion. Yang ini kamu boleh lihat dekat muka surat 179. 179. Hopefully cikgu tak salah lah Cikgu risau sebenarnya nak terang kepada kamu tentang elektrokimia ni Sebab dia bukan bidang cikgu ya lah bukan bidang Bidang yang cikgu belajar lah kan Kita dulu belajar pendidikan biologi 4 tahun belajar Ya yeah, Ada pula setiap semester tu subjek-subjek tertentu Jadi kimia ni hmm, Terpaksa kena refresh balik apa yang dah belajar waktu matrikulasi lah dengan waktu SPM. Tapi tak apalah. Hopefully, uh, cikgu tak ajar kamu ajaran sesat dan kamu boleh faham. Okay. Kemudian kita ada uh, contoh elektrolit. Kita ada leburan plumbum bromida. Kita ada leburan natrium klorida. L larutan natrium hidroksida. Larutan kuprum sulfat. Ha, jadi di sinilah dia punya contoh. Yang ini ada pada muka surat 17 8 hmm, Boleh tak ya? Hopefully kamu boleh faham lah Ya, yeah? hopefully kamu boleh faham Cikgu tu buku teks tu cikgu baca banyak kali ni Baca banyak kali Hopefully tak ada maklumat-maklumat yang salah cikgu Berikan kepada kamu Kemudian kita nak masuk kepada elektrolisis. Elektrolisis ni adalah proses penguraian. Kamu nampak tak perkataan penguraian di situ? Dia terurai. Maksudnya dia ada bahan asal dia, sebatian asal dia. Kemudian dia berlaku macam seolah-olah pemecahan. Dia pecah ya, dia pecah, dia urai. Ha, sama juga lah kalau ada sesuatu mati, organisma yang mati, haiwan ke tumbuhan ke mati, akan berlaku proses penguraian. Jadi dia takkan adalah bentuk asal dia dia tidak akan ada bentuk asal dia sebab dia dah bertukar jadi molekul-molekul uh, atau bahan-bahan yang lebih ringkas. Jadi proses penguraian suatu sebatian dalam keadaan leburan atau akus kepada unsur juzuknya bila arus elektrik alir melalui. Jadi maksudnya dia guna tenaga elektrik tadi tu dan tenaga elektrik tu akan menyebabkan adanya tindak balas kimia pada elektrolit Okay, yang akhir sekali akan menghasilkan tenaga kimia lah. Ataupun ada ada tindak balas kimia yang akhir sekali akan menyebabkan pemecahan, penguraian kepada sebatian asal yang ada di dalam elektrolit tadi. Okay, boleh faham ke tak ni ya? Cikgu risau juga ya. Kamu faham tak faham Tapi kamu kena ingat Video yang cikgu buat ni Hanya tambahan saja Apa yang kamu dah belajar Dekat sekolah kamu tu Uh, supaya dia dapat kuatkan lagi lah kefahaman mungkin waktu cikgu kamu mengajar tu dia buat kelas online uh, kamu ke toilet kan uh, jadi kamu tertinggal bahagian yang dia terangkan tu jadi bila cikgu ulang balik sini mungkin kamu makin faham jadi hopefully macam tu lah cikgu harap macam tu sekali lagi lah cikgu ulang untuk elektrolisis ni adalah satu proses penguraian suatu sebatian bila sebut tentang sebatian ni dia ada campur-campur-campur bahan Nah, okay. dia ada campur-campur bahan tu. Jadi bila ada uh, elektrik yang mengalir di situ, elektrik ini akan menyebabkan adanya tindak balas kimia yang akhirnya menguraikan sebatian tersebut kepada molekul yang lebih ringkas, unsur yang lebih ringkas yang membentuk sebatian tu. Ya, dan semasa proses ketion akan bergerak ke ketot, anion akan bergerak ke anode ketion ni apa dia ha, ni ulang balik lah yang tadi ketion ni adalah ion positif jadi ion positif akan bergerak ke ketot and ion ni adalah ion uh, negatif yang akan bergerak ke anod. jadi boleh lihat dekat muka surat 179 ya. ha, ni ulang balik lah 179 lagi dan lagi ha, cikgu memang nota cikgu buat ni adalah berdasarkan buku teks lah jadi cikgu tak guna buku rujukan Buku rujukan ni bukan kata tak bagus, bagus. Cuma kadang-kadang buku rujukan ni dia ada maklumat tambahan. Jadi maklumat-maklumat tambahan tu kadang-kadang uh, diambil daripada sumber ni, bukan buku teks. Uh, jadi kemungkinan dia perlu dan tak perlu tu tak pasti cikgu lah. Ya? Tapi buku teks ni memang inilah yang telah dirangka oleh Kementerian Pelajaran Malaysia lah. Okey? Haa. Uh kemudian kita ada elektrolit tidak alirkan elektrik dalam pepejal jadi dalam pepejal dia tak boleh alirkan elektrik kerana tiada ion bebas untuk alirkan elektrik jadi cikgu tak nak komen apa-apa lah cikgu dah cerita tadi yang untuk elektrolit ni dia lebih kepada leburan dan larutan dia bukan dalam keadaan pepejal jadi dia tak dalam keadaan pepejal seterusnya kita nak cuba fahamkan apa faktor apa keadaan yang akan mempengaruhi hasil elektrolisis ni? Ha, sebab apa hasil elektrolisis ni? Hasil daripada proses penguraian tadi lah kita nak pecahkan molekul molekul, tu kan? Molekul pula sebatian sebatian tadi. Ha, jadi ada tak faktor-faktor ataupun keadaan-keadaan tertentu ataupun ciri-ciri uh, tertentu yang mempengaruhi hasil elektrolisis? Sama ada cepat ke lambat ke proses tu berlaku banyak ke sedikit ke proses tu berlaku? Jadi dia akan dipengaruhi oleh faktor-faktor ni. Jadi kamu buka muka surat ke apa ya? 183. Ha jadi boleh pergi dekat muka surat 183. Di situ tu ada tiga faktor yang akan mempengaruhi hasil elektrolisis. Yang pertama adalah kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Kedudukan ion dalam siri elektrokimia Cikgu dulu waktu SPM dulu cikgu hafal ya. Sebab cikgu dulu belajar kimia. Yang ini ni memang dalam bidang kimia. Hafal -ha -ha lah tentang apa ni unsur-unsur ni dan uh, siri kreatifan uh, logam apa semua tu hafal semua ya. Memang susah lah. Tu pun tak dapat A juga. Ha, cikgu dulu SPM dapat 6A saja. Kamu kemungkinan akan dapat lebih banyak daripada itulah. Jadi yang pertama adalah kedudukan ion dalam siri elektrokimia kepekatan elektrolit. Ha elektrolit. Kamu bila belajar tentang bab yang ini, bila sebut elektrolit kena tahulah elektrolit tu, tahu tu apa. Bila sebut tentang elektrok elektrod, tahu elektrod tu apa. Bila sebut tentang katod, tahu katod tu apa. Bila sebut tentang anod, anod tu apa. Lepas tu ada ketion, ada anion. Sebab apa? Sebab dah belajar, cikgu pun dah terang kepada kamu. Yang seterusnya kita ada kepekatan elektrolit. Kemudian jenis elektrod Okey, kita pergi yang pertama dulu, kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Okey, jadi kalau kamu lihat dekat buku surat 183 tu, uh, jadi uh, dalam siri elektrokimia ni, logam-logam ni disusun mengikut kecenderungan atomnya untuk menderma elektron. Jadi dia ada elektron-elektron dia tu, yang pada dia punya unsur dia tu, jadi dia susun tu ikut kecenderungan untuk dia derma elektron. Semakin tinggi kedudukan suatu logam, semakin mudah atom logam itu untuk menderma elektron. Ha. Ikut ikut buku teks ni, kita ada gambar rajah, rajah 6.7 tu. Kita ada cation, kita ada anion. Jadi nak cerita tentang kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Jadi nak bagi tahu daripada atas cation tu, kita ada ion kalium ion kalium sehingga yang paling bawah sekali kita ada ion argentum ion argentum jadi yang ini dia berdasarkan uh, susunan yang dia dah buat lah ya jadi dia bagi tahu uh, berbanding antara ion kalium dengan ion argentum ni dia ke bawah ni dia akan semakin mudah dinyah cas okay, semakin mudah dinyah cas maksudnya yang paling atas sekali kita ada ion kalium dan seterusnya sampai magnesium lepas tu dia akan pergi pula kepada yang ion aluminium kemudian akan bergerak lah pada akhir sekali kita ada ion argentum daripada yang atas tu ke bawah ni dia akan semakin mudah dinyah cas Okay, semakin mudah dinyascah, jadi dia akan mempengaruhi hasil elektrolisis. Akan mempengaruhi hasil elektrolisis. Begitu juga dengan anion. Begitu juga dengan anion. Jadi yang paling atas sekali kita ada ion florida. Okay. Kemudian yang yang lebih mudah berbanding dengan ion florida, kalau dia bergerak ke bawah itulah. Jadi yang paling mudah sekali adalah ion hidroksida OH. Cikgu tu tinggal lah OH tu ya. Okey, sebelum cikgu nak masuk kepada kepekatan elektrolit dengan jenis elektrod ni, cikgu nak pergi terang dulu apa gambar-gambar yang ada ni, lupa pula tadi. Okey, ha lupa pula tadi nak pergi explain dekat kamu tentang gambar rajah yang cikgu dah lukis ni. Okey, kita pergi dulu kepada yang elektrolisis ni, semasa proses ni ada kation yang bergerak ke anod. Okey, ha kation yang bergerak ke anod. Jadi kation tu apa? Kation, kation. Okey kation dia adalah ion negatif ion negatif kalau anion pula anion ni adalah ion ya terbalik, balik pula dah Ketion ni adalah ion positif terbalik ya minta maaf lah ya anion uh, ni adalah ion negatif anion negatif Ha, jadi dia akan ada pergerakan dia ke ketod dan anod. Jadi maksudnya ion positif ni dia akan lebih suka kepada ketod. Jadi macam mana kita nak tahu ketod dengan anod? Kita tengok charge pada bateri. Ha, kalau charge pada bateri yang ini dia positif. Kalau yang ini dia negatif. Okey. Jadi kalau sini dia mestilah anod. Dia mestilah anod di sini. Kalau yang ini dia mestilah ke ketod. Okay? Ha, jadi, akan ada ion yang charge negatif anion. Jadi, anion akan pergi bergerak ke anode. Kemudian, cation akan bergerak ke ketod. Lebih kurang macam tu lah ya. Ha, kemudian, kalau kita tengok yang kat bawah ni. Okay? Yang ini datang daripada muka surat. Uh, muka surat 180 jadi kamu tengok muka surat 180 tu cikgu terbalik ni ya. Cuma terbalik. Ini terbalik. Kamu betulkan lah. Terbalik. Ini kamu betulkan. Ha, sini sepatutnya positif. Sini negatif. Ini pun sepatutnya kena ubah lah ya. Sepatutnya. Okey. Ini akan jadi panjang. Ini akan jadi pendek lah. Ha, kamu betulkan. Jadi dia kalau pendek itu maksudnya dia ketot. Ini adalah ketot. Okey. Sini adalah anode. Jadi dia akan ada ketak ni akan ada ketion. Yang ni akan ada anion. Jadi anion ni apa? Anion ni charge negatif. Jadi charge negatif ni akan bergerak ke anode. Ketion ni apa? Ketion ni ketayon ni charge positif, ion positif. Dia akan bergerak ke ketak. Jadi hopefully kamu boleh faham ya tentang perkara ni. Kamu nak tak nak kamu kena ingatlah macam cikgu ni. Hmm. Kalau tak ingat pun tak apa lah kan. Bukan cakap nak ambil exam. Kemudian kita ada kepekatan elektrolit. Ha, jadi kepekatan elektrolit. Yang mana ter, terendamnya uh, elektrod tersebut. Dia ada yang melibatkan ion negatif dan ion positif. Untuk yang ion negatif dulu. Ion negatif contohnya macam bromida ni kan. Kalau yang lebih pekat cenderung dipilih untuk dinyah cas di anode. Jadi, kalau dalam tu ada macam-macam ion negatif yang wujud, uh, mungkin ada bromida ke, ada florida ke, jadi dia akan pilih kepada yang uh, ion negatif mana yang lebih pekat. Lebih pekat tu maksudnya dia yang lebih banyak. Dia lebih banyak kuantiti dia. Jadi, dia akan dipilih untuk dinyah cas di anode. Jadi, dia akan bergerak ke anode tu lah. Kemudian kalau untuk ion positif pula, yang contohnya macam yang ini ni, ion ni masih dipengaruhi oleh siri elektrokimia yang atas ni. Jadi yang atas ni kita ada okey, ion positif. Okey, dia masih lagi dipengaruhi oleh ni siri elektrokimia. Kalau nak banding kalau kita ada ion kalium di atas tu dan kita ada argentum dekat atas ni. Ha, jadi, argentum ni akan lebih mudah Dinyah cas di ketion Berbanding dengan ion kalium Sebab apa? Sebab dia ikut kepada kedudukan ion tu Dalam siri elektrokimia Okey ha, Jadi, dia akan ada pergerakan ya? Dia akan ada pergerakan Jadi, dia akan jadi terasing Dia punya sebatian tu Jadi, ha, mungkin dalam ni dia ada campuran sebenarnya Campuran antara Br ni dengan Pb ni Kemudian bila kita hidupkan suis ini ada pengaliran elektrik akan menyebabkan nanti akan ada pergerakan dan dia akan pisahkan dia akan pisahkan unsur-unsur uh, yang ada di dalam elektrolit ni unsur-unsur yang ada di dalam elektrolit Okey seterusnya kita ada jenis elektrod okey jenis elektrod kita ada katod ada anod okey katod dan anod Ion logam dinyacas. Bentuk atom logam terenak pada ketot. Ha, jadi, dia akan membentuk atom logam yang akan terenak pada ketot. Ha, terenak tu maksudnya seolah-olah dia akan menyadurkan. Dia akan melekatlah kepada ketot tu. Jadi, ketot. Bila sebut ketot, kamu kena tahulah ketot tu apa ya. Macam mana kita nak bezakan ketot dengan anod? Apa beza ketot dengan ketion? Apa beza anod dengan anion? Ha, kamu... Kena basic pun dah terang tadi kan apa ni sebelum-sebelum ni kan jadi hopefully kamu boleh boleh refresh balik ingatan kamu tu. Kemudian untuk anod pula atom logam mengion. Okey, atom logam mengion bentuk ion positif larut dalam elektrolit. Jadi dia bentuk ion positif dia akan larut dalam elektrolit. Kemudian jenis logam yang sama ni kalau dia logam yang sama antara katod dengan anod iaitu ion logam akan dinyahcas bentuk atom logam terenak pada katod kemudian pada anod pula atom logam akan mengion bentuk ion positif larut dalam elektrolit kepekatan ion logam dalam elektrolit tidak berubah ha jadi kepekatan ion logam ni tidak berubah kadar atom logam mengion membentuk ion logam di anod sama kadar dengan ion logam dinyahcas bentuk atom logam terenak di katod itu kalau jenis logam yang sama dan kalau jenis logam yang tidak sama yang membentuk elektrod ni, atom di anode tidak larut dalam elektrolit. Ion negatif dalam elektrolit dinyah cas di anode. Ketak pula, ion kurang elektropositif dipilih untuk dinyah cas. Ha, jadi, dia ada dua keadaan di sini yang mana ada jenis logam yang sama, ada jenis yang tidak sama. Kemudian, kita nak tengok kepada aplikasi dalam industri. Jadi aplikasi dalam industri antara yang uh, ada kita ada pengekstrakkan logam, penulinan logam, penyaduran logam, kemudian pengolahan air sisa guna elektro pengumpalan. Okey, ha, jadi ini adalah aplikasi yang digunakan dalam industri berdasarkan kefahaman tentang elektrolisis. Berdasarkan kefahaman tentang elektrolisis. Okay, kita pergi dulu kepada pengekstrakan logam. Logam diekstrak dari biji benihnya atau garamnya. Jadi kita nak ambil logam tu kita nak buang benda-benda yang lain. Okay? Ha, kita tak nak benda-benda yang lain tu akan mengganggu kita punya logam tu. Kita dapat logam yang uh, yang betul-betul lah ya. Kemudian penulinan logam. Logam yang tidak tulen jadi enot. Logam tulen akan jadi katod. Ha, jadi tak anak. Jadi maksudnya kita dah asingkan antara logam dengan logam yang tidak tulen. Logam tulen dengan tidak tulen tu kita akan asingkan. Jadi logam tidak tulen tu akan jadi anod, logam tulen akan jadi katod. Logam pada awak pada anod larut dalam elektrolit bentuk ion. Jadi untuk anod ni sebabkan dia pergerakan tetapi sebenarnya dia larut dalam elektrolit akan membentuk ion. Ion bergerak ke katod untuk dinyahcas, terenak pada katod sebagai logam tulen. Jadi dia akan ada seolah-olah macam penebalan di situlah. Okey, penebalan di situ. Seterusnya kita ada penyaduran logam. Jadi emas, platinum, perak disadur untuk jadi lebih menarik, tahan kakisan. Jadi kita ada kita kemungkinan tak nak guna 100% emas contohnya. Kita nak sadur saja dekat permukaan logam yang lain yang mungkin lebih murah sedikit. Sebab kalau guna 100% emas mungkin dia tak apa nak bagus dalam segi dari segi dia punya kekuatan dia dari segi bentuk dia. Jadi kita sadur nak bagi nampak dia lebih menarik, ya. Ha, jadi adalah teknologi itu penyaduran logam. Seterusnya adalah pengolahan air sisa guna elektro pengumpalan. Jadi air sisa ni kita boleh uh, proses dia, kita boleh cuci dia, kita boleh rawat dia menggunakan elektro pengumpalan yang akan melibatkan dua proses iaitu elektrolisis dan pengumpalan. Dan kita akan cuba fahamkanlah berdasarkan apa yang ada dalam nota ni. Okey, gambar rajah ni kamu boleh lihat pada muka surat a apa ya? Muka surat 192. Okey, 192 elektropengumpalan jadi dia ada melibatkan dua proses iaitu yang pertama proses elektrolisis yang kedua adalah proses pengumpalan jadi kita pergi dulu kepada proses elektrolisis kamu nampak tak ada satu, ada dua, ada tiga, ada empat, ada lima jadi dia merujuk kepada yang tempat-tempat ni lah tiga, empat, lima ni kita pergi pada nombor satu dulu di-anode di-anode jadi anode yang mana? yang ini anode Okey. jadi cas positif pada bateri tu kan akan membentuk anod. Jadi anod ni akan anion lah. Elektrod logam contohnya aluminium mengion dalam elektrolit hasilkan ion aluminium yang bercas positif. Jadi dengan adanya uh, anod ni yang mana dia ada anod logam kepingan seperti aluminium ni dia akan menyebabkan adanya ion aluminium yang bercas positif pada elektrolit. Nampak tak ada hijau-hijau tu? Hijau-hijau ni adalah ion aluminium. Ion aluminium yang dia keluar daripada anod logam ni. Okey, dia memang ion dalam elektrolit. Jadi dia akan tambahkan ion dalam elektrolit tu. Dan ini dia menci bercas positif lah. Nampak tak hijau tu? Hijau-hijau ni. Okey, dia datang asal daripada anod logam kepingan okay, anode logam kepingan seperti aluminium. Sekali lagi lah, di anode, di anode di sini, nombor satu, elektrod logam, contohnya aluminium, elektrod logam, dia mengion dalam elektrolit. Dia mengion dalam elektrolit. Maksudnya ada seolah-olah penghasilan ion. Yang ini sebabkan dia aluminium, dia hasilkan ion aluminium yang bercas positif berada pada elektrolit. Nah, dalam sudut yang biru tu elektrolit lah ya. Kemudian di ketod pula di sini. Di ketod, ion hidrogen dinyah cas dalam bentuk gas hidrogen. Ha, dinyah cas tu dia akan kehilangan dia punya um, keadaan asal dia lah. Dia akan ada kehilangan mungkin elektron dia yang akan menyebabkan dia bertukar bentuk menjadi gas hidrogen. Yang nombor dua ni kan. Ion hidrogen dinyah cas bentuk gas hidrogen. Jadi dia akan membentuk gelembung-gelembung gas hidrogen. Okey, dan gas hidrogen ni akan bebas dari katod dan sebabkan dia gas dia akan naik ke atas sebab dia kurang tumpat. Jadi gelembung-gelembung ni akan naik ke atas. Jadi itu yang berlaku di katod. Cikgu ulang sekali lagi, di katod ion hidrogen dinyahcas bentuk gas hidrogen gelembung gas hidrogen bebas dari katod naik ke permukaan. Seterusnya kita ada proses pengumpalan. Proses pengumpalan ion aluminium, ion hidroksida, bahan uh, pencemar dalam air sisa gabung hasilkan gumpal yang dipanggil sebagai flok. Okey, ha, jadi dia ada ada flok yang akan terapung, ada flok yang akan tenggelam. Okey ada ha, ada flok yang akan terapung ada flok yang akan tenggelam jadi flok ni apa dia flok ni adalah gabungan yang ada melibatkan ion aluminium ni ion aluminium ada ion hidroksida ada bahan pencemar yang berada dalam air sisa tu jadi maksudnya dia dah bergabung bila dia bergabung dia akan uh, terperangkap okey ha, terperangkap antara satu sama lain dia akan menggumpal dia akan menggumpal tapi ada yang hasil daripada ion aluminium, ion hidroksida, ion hidrogen nampak tak? Dia akan bergabung ataupun dia terperangkap dengan gas hidrogen. Jadi bila dia terperangkap dalam gelembung gas hidrogen, menyebabkan dia akan dibawa naik ke permukaan air. Sebab tu dia ada flok yang terapung. Sebab dia dah terperangkap dengan gas hidrogen. Manakala ada flok yang tidak terperangkap dengan gas hydrogen akan berkumpul di dasar. Jadi ia ini akan melibatkan pengumpalan. Jadi cikgu harap kamu boleh faham lah yang tak susah sangat pun yang ini. Okey, tak susah sangat. Seterusnya kita ada sel kimia. Okay? Sel kimia ataupun dikenali sebagai sel voltan uh, dan juga sel galvanium galvani. suruh apa ya? muka surat 192 okey muka surat 192 dalam sel kimia perubahan kimia hasilkan arus elektrik jadi ini dia berbeza sedikit dengan yang uh, sel elektro elektro apa sel elektro sel elektrolitik uh, dia berbeza sikit uh, dia macam terbalik lah kalau sel kimia ni dia perubahan kimia hasilkan arus elektrik tenaga kimia tukar jadi tenaga elektrik. Tenaga kimia tukar jadi tenaga elektrik. Sel kimia ringkas terdiri daripada dua logam berlainan celup dalam elektrolit, sambung melalui litar luar dengan wayar penyambung. Okey, sambung dengan litar luar dengan wayar penyambung. Kemudian sel kimia ringkas terdiri dua logam celup sambung melalui litar luar dengan wayar penyambung. Dan tindak balas dia apa yang berlaku? Magnesium. Magnesium Okay, sini ada magnesium. Magnesium derma elektron dalam bentuk ion magnesium. Jadi, dia ada negatif di sini. Dia akan derma. Okay, dia akan derma elektron dalam bentuk ion magnesium. Okey. jadi dia maksudnya dia derma lah. Dia derma. Dia derma. Jadi, bila dia derma, adakan ada yang terima. Terima ni yang kurpum ni lah. Kurpum. Jadi, Ion magnesium larut dalam elektrolit larutan kuprum 2 sulfat. Dia akan larut ni larutan kuprum 2 sulfat ni. Yang warna biru ni adalah larutan kuprum 2 sulfat. Elektron dari magnesium diterima ion kuprum, elektron dari magnesium diterima ion kuprum bukannya hidrogen. Kerana kuprum kurang elektro positif. Jadi elektron dari magnesium diterima ion kuprum. Jadi ion kuprum yang ada di dalam elektrolit tu akan terima magnesium, elektron daripada magnesium tu. Okey. Ha, dia bukan hidrogen kerana kuprum 2 ni kurang elektropositif. Elektron yang bebas air uh, alir lalu litar luar daripada magnesium ke kuprum. Jadi elektron yang bebas, elektron yang terbebas tu akan alir akan alir akan ada pergerakan uh, melalui litar luar ni akan bergerak pergi ke kuprum uh, ok dia akan bergerak pergi ke kuprum jadi magnesium ni terminal negatif sel kimia kuprum ni terminal positif sel kimia jadi pergerakan elektron daripada terminal negatif ke positif melalui litar luar hasil tenaga elektrik pepejal kuprum terbentuk enap di jalur kuprum jadi nampak tebal lah ini nampak kurang jadi ini yang cikgu mampu untuk terangkan lah. Ya. Cikgu nak terang panjang-panjang, lebih mendalam. Cikgu dah cerita dari awal-awal kan. Ini bukan bidang cikgulah lah ya. Elektrokimia ni. Dia kimia. Cikgu more on biology ya. Lebih kepada biology. Tapi tak apalah. Moga-moga kamu faham. Moga-moga bertambah kefahaman kamu. Kamu dah belajar kat sekolah kemudian mungkin kamu dengar video cikgu ni mungkin dapat sedikit sebanyak tambah lagi kefahaman kamu untuk membolehkan kamu jawab nanti untuk soalan uh, peperiksaan nanti ya cikgu doakanlah kamu boleh faham uh, dan boleh jawab nanti untuk exam